Oke, terima kasih ya Pepi ajak bagi makan sini dengan saya-saya aku, saya-saya kita belakang. Saya-saya lama ni. Kawan, nama hamba aku dari Aceh. Cina Kelantan. Apa dia kata? Merantau di sini lah. Ya, merantau di Kelantan, Lembah Kelai lah. Lembah Kelai, makan di sini. Dari makan okay. Luar. Ni Lachemi. Ya, saya orang India Kelantan lah. Saya lepas nikah saya pindah mari ke Kuala Kubu Baru merantau lah. Nama Lachemi lah, tanah Lachemi tapi orang kenal Lachemi lah kalau kat situ ya. Kat sini baru orang kenal cikgu tanah. Mari Macet, okay. Orang Macet lah ni. Lepas tu hari ni jumpa Abepi ni, suka lah. Tengok Abepi belanja makan pula. Tak suka. Orang Kelantan jumpa peta je, macam setahun dah. Ni Epong. Epong kenal. Nama ni Epong Wedding asal, ni orang Sia asal Tupak. Mari duduk Kuala Lumpur 40 tahun dah. Hari ni 40 tahun lebih. Okey, mari ngaji sini, lepas tu kerja sini. Lepas tu balik kampung. Macam ada mak ada lagi kampung. Itu dia. Jadi kita merantau ni tak lupa tempat kita ni. Itu dia. Terima kasih Abepi. Ya Bepo CA ni, CA Kelantan. Dia pandai tulis Jawi. Lepas ni kita tengok dia tulis apa dia. Kita kitanya nak ucap terima kasihlah Bepo. Kak Lechemi abai aku apa mari singgah di kedai kita ni, kita ajak makan ni saya-saya lama ni daripada kampung. Kita mari jumpa sini. Lama dah tak jumpa ni. Jadi jari-jari ni teringat rasa rindu juga. Kita nak jamu makan pelbagai jenis makanan Kelantan lah. Kalau aku mari sini, mari ke rawa mesti singgah sini. Nasi kukuk ulai maya rawa. Apa ada makan dia banyak-banyak makan ni. Apa dia baby? Kita antaranya kita ada nasi kukuk lah. Boleh tengok nasi kukuk dengan air teh jebuk ni seolah kalau di Kelantan kita. Okey, hari ni kita ajak saya-saya sobat kita ni, saya-saya lama Abepo ni, kalau cemi ni, mari makan nasi khabu. Nasi khabu ni ada pelbagai jenis. Kita tengok ni ada macam-macam bahan-bahan dalam ni lah. Dia seperti perpaduan di Kelantan kita lah. Ya, ada pun tak? Cina, India, Sia, kau gapo boleh masuk duduk sekali. Kalau mananya kalau kita gaul ni, kalau kita gaul ni dia kau sedap. Bila kau sedap maksudnya semakin molek lah kita sama-sama anak Kelantan ni. Duduk mana pun boleh bersama. Gitu. Kena gaul deh. Kena gaul deh. Lama perpaduan lah kita ni. Kita orang Sia, kau India, kau Cina. Kita makan budu. Makan budu, Kelantan. Budu tak boleh tinggal budu. Tak tinggal. Duduk mana pun orang Kelantan mesti budu. Contoh perpaduan yang paling kita rasa paling perpaduan di Kelantan kita lah. Rakyat Kelantan. Kalau nak buat contoh tu ambil rakyat Kelantan lah. Contoh perpaduan. Betul. Model perpaduan. Model perpaduan sebenar. Abepi. Ya, ya, ya. Gana ada orang bulan ni, Abepi? Orang bulan ni, kita bawa mari dari Kelantan sebabnya orang panggil kenangan-kenangan sama-sama kecil dulu lah. Kita okay, ada value dia lah. Orang bulan ni dengan Kelantan ni tradisional. Permainan tradisional Kelantan. Ujung-ujung minggu lah, kita pergi main lah orang bulan daripada. Kita main juga dulu lah. Kita ingat main. Sama-sama kecil. Mana-mana benda ni tak boleh nak tinggal walaupun kita duduk di mana. Jiwa kita. Jiwa Kelantan. Kita nyanyi lagu ala ewa ewa bule ewa bule derajo tiga. Okey, terima kasih. Abe po nak tulis apa tu? Saya nak tulis saya Jawi. Wow. Nak tunjuk ke tanah lah. Malah kita ni walaupun kita anak si tapi kita belajar tulis saya Jawi dulu. Oh bagus. Yang mesti sekolah dulu. Yo le. Saya nak tulis kata Kelantan, Kelantan. Hebat tu. Oh, tengok oi comelnya. Ke Lan Tan. Wow. Negeriku. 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 Wow. Negeriku. Boleh baca tak? Comelnya tu gapo tu? Cuba teka. Cuba teka. Dia tu. Tulis saya Jawi yok tulis apa pun tulis ni. Ni kita nak kata perpaduan yang negeri Kelantan ni. Orang Sia pun boleh tulis Jawi dah. Maksud dia lah ni, set kita jangan pecah. Jadi kita ramai-ramai sekali dah. Okey. 1 2 3. Set kita jangan pecah.